Challenge accepted. Jom kita mula. Okay, start dengan part sudu rompah sup. Hamba nak pakai rompah jenama apa? Untuk apa? Tak kisah pun. Janji rompah sup. Dan next, kita perlukan rompah kurma. Rompah kurma ni apa pakai dua sudu je. Ni kalau tak ada ni memang tak jadi lah. Sup mamak. Next, bancuh dengan secara ayak dan kacau-kacau sampai ada sebati. Untuk masak, aku pakai pressure cooker daripada Philips ni. Dia senang sebab dia ada fusi saute. So, boleh lah kalau hamba nak goreng rompah-rompah tu. All in one lah katakan. So, first, rompah bak wadik. Second, rompah sup yang kita bancuh tadi. Third, bawang merah 2 biji. Bawang putih 5 ulas. Halia 2 inci dan blender. Lepas tu, kacau-kacau lah sambil masak tu. Bagi dia sebati sikit, bagi dia nak bau. Bawa masukkan tulang. Tapi tulang ni bukan tulang biasa sebab aku pakai tulang gearbox. Gearbox ni sebiji RM10 aku tak tahu macam mana kedai mamak makak sampai RM30. Sobor PIG pagi beli petang. Dan tulang lain-lain ni saya sajak lah aku boh. Last step tu ayam sampai dekat-dekat penuh. Tutup-penutup dan lock. Lepas tu kita pakai function beef lamb. Nanti dia pandai-pandai masak lah. Hampa relax-relax lah. Selalu kalau mati cooker tradisional ni kita kena buka sendiri hijab dah. Tapi ni dia automatic. So memang aku relax lah 30 minit tu. Tulang nak abang kat hampa senang pakai Philips all-in-one cooker ni. Hampa tengok dalam ni. Lagi-lagi tu semua lembut. Alah benda apa saya tak lembut pakai pressure cooker. Hampa buah ayam boleh lembut. Buah keting boleh lembut. Buah daging boleh lembut. Hampa buah hati mak mentua apa boleh lembut. Cik dah. Bagilah hadiah cooker ni. Taubat lembut. Next macam biasa lah. Seimbangkan rasa dia dengan garam dan gula. Nak bagi banyak lauk sikit. Ubi kentang carrot. Dan nak bagi sedap lagi. Hampa tumis darat bawang dengan bawang putih. Dan satu lagi. Tarik-tarik sikit daun sup. Nak bagi bau sup. So kita buat macam kat kedai lah. Mangkuk kecil. Lauk besar. You see tak banyak pun. Kurang akhlak betul. Lepas tu nak hias bolah daun sup. Cabai dengan bawang goreng. Ha, siap lah. So gearbox ni tak lengkap kalau kita tak korek dia punya sum-sum dia tu. Jadi dia berjelly. Kalau hampa tengok ni macam lambat gila nak buka besar. Tak apalah, sabarlah. Hari ni anak besar, esok tak payah dah.